Tiada keperluan untuk mengadakan kuliah secara dalam talian walaupun beberapa negeri dilanda fenomena cuaca panas ketika ini. Timbalan Menteri Pendidikan Tinggi Datuk Mustafa Sabmud bagaimanapun berkata, semua pengurusan institusi pengajian tinggi diminta mengurangkan aktiviti luar. Jadi peringkat KPT ini kita kena minta lah apa ni nasihat daripada pihak meteorologi, Jabatan Meteorologi tentang kesan kepada aktiviti-aktiviti luar ini. Selagi ia tidak memberi kesan yang kritikal, saya fikir kita untuk kelas biasa kita teruskan. Cuma apa yang kita boleh kurangkan ialah program-program luar. Jadi kalau ada maklumat-maklumat daripada Jabatan Meteorologi yang tidak selamat, kita perlu ikuti. Jadi saya minta nasihatkanlah kepada pengurusan universiti supaya sentiasa memantau keadaan-keadaan cuaca panas ini dan cuba kurangkanlah aktiviti-aktiviti luar dalam jangka masa yang agak panas ini. Beliau sebelum ini merasmikan program Mega Carnival UniSUSA di Kuala Nerus. Turut dilancarkan kenderaan mesra OKU yang dibina hasil kepakaran Fakulti Reka Bentuk Inovatif dan Teknologi UniSUSA.